Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang lonceng, komen, subscribe dan share. Terima kasih. Keahlian Muafakat Nasional kini mencecah 30,000 orang selepas lebih sebulan permohonan untuk menyertai pertubuhan itu dibuka kepada orang ramai. Presidennya Tan Sri Anwar Musa berkata, dengan pencapaian jumlah keahlian seramai itu, tiba masanya untuk MN memulakan penubuhan perhubungan negeri dan kawasan. Penubuhan perhubungan negeri akan bermula di Sabah pada 5 Februari ini, katanya menerusi catatan di Facebooknya pada Sabtu. Anwar turut memaklumkan 4 negeri iaitu Pahang, Sabah, Selangor dan Sarawak sudah mempunyai pengerusi perhubungan. Sukacita saya mengumumkan pengerusi perhubungan MN Pahang ialah Nasruddin Hassan Tantawi dan juga Ahli Majlis Suria Ulama PAS. Pengerusi perhubungan MN Sabah adalah Jasmit Jepong, Datuk Zuraida Kamarudin Selangor dan Datuk Justin Jingot Sarawak, jelas beliau. Sekian berita dari Sunrise Media. Jumpa lagi di isu-isu seterusnya. Panas, hangat, gempar dan terkini. Terima kasih.